Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua penonton-penonton ESL DIY? Okey, hari ini saya ada sebuah jentera iaitu Pro 2 myvi 2018. Okey, keluaran terbaru daripada Pro 2 untuk versi myvi. Jadi untuk pada hari ini saya akan menunjukkan kepada anda cara-cara untuk menukar minyak enjin dan juga oil filter. Tapi ni saya nak bagi peringatan kepada anda, sekiranya kereta anda masih berada di dalam waranti, maka pergilah ke pusat servis ya. Untuk klaim apa-apa, sekiranya ada apa-apa masalah untuk kereta anda, senang nak klaim. Macam kereta ni dah tak ada waranti lagi, jadi saya akan buat sendiri je. Okey, untuk keperluan ataupun barang-barang yang kita perlukan untuk kita nak servis, sudah tentu hydraulic jack, jack stand, oil filter wrench jika perlu, set ratchet mungkin bersaiz 14, dan juga minyak pelincir yang baru, dan juga oil filter. Okey, di sini saya ada sebuah owner's manual untuk Pro 2 myvi. Okey, Pro 2 myvi ini yang baru punya. Okey, myvi baru. Jadi kita tengok terus kepada cadangan pelinciran dia. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, minyak enjin grade API SN atau lebih tinggi, dan inilah dia punya jumlah minyak dia adalah 3.5 liter, 2 NRVE saya 1 NRVE lebih kurang lah. Okey, 1.3 dia dengan 1.5 tu. Okey. Kalau anda tengok di sini, dengan turas minyak dengan oil filter 3.5, tanpa oil filter 3.3. Jadi saya akan gunakan 3.5 liter saja. Okey. Okey, jadi maksudnya kat sini. Okey, ni oil filter, yang saya beli dekat Pro 2 Service Center. Harga dia lebih kurang RM11.90. Macam ni lah keadaan dia. Okey. Lepas tu minyak pula, saya menggunakan 530 semi sintetik, okey, API SN Ilzec GF5, okey, 530. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, dia tulis kat sini SAE 020 adalah pilihan yang terbaik untuk ekonomi bahan api. Okey, tapi kalau saya pakai 530, saya rasa ekonomi bahan api mungkin bukan yang terbaik, tapi perlindungan yang terbaik. Okey, 530 ada di dalam senarai carta kelikatan minyak enjin ni, jadi memang boleh pakai, tak ada masalah, jangan takut. 1030 pun kita boleh pakai, tapi pastikan minyak tu original lah kebiasaannya. 1030 ni kalau daripada Petronas adalah minyak mineral. Okey, jadi terpulanglah kepada anda nak pakai yang minyak yang mana, sama ada Pro 2 ataupun Petronas. Ianya adalah daripada pengeluar yang sama. Okey, kereta ni saya dah jack Okey, sebelum jack pastikan handbrake telah ditarik dengan betul. Okey, saya dah letakkan jack stand di bawah dan saya cover dengan hydraulic jack untuk mengelakkan sebarang masalah. Okey, jadi saya akan tunjukkan di bawah sana tempat ataupun mana yang skru yang kita nak membuang minyak hitam. Okey, jadi inilah dia tempat untuk kita membuang minyak hitam. Saiz dia bersaiz 14 jadi kita akan buka dia. Hati-hati Okey, buka dia. Lepas tu ambil takungan minyak hitam. Okey, takungan minyak terpakai ni jangan lupa, dan kita buka kan perlahan-lahan perlahan-lahan je kita buka. Saya jack sebelah saja sebab skru dia sengit, jadi saya rasa saya dapat mengeluarkan minyak sehabis banyak yang mungkin. Sebab tu saya jack sebelah kiri sahaja. Okey, keluarkan minyak ni sehingga habis. Okey, selepas minyak dah habis keluar, tutupkan balik drain bolt nut ni. Okey, jadi kita akan buka pula oil filter. Oil filter, buka dengan berhati-hati. Okey, bila dia dah longgar, standby tempat meletakkan buang minyak hitam untuk lelehan minyak. Berhati-hati dengan lelehan minyak. Okey, nampak banyak tu. Kalau boleh jangan biarkan diri anda terkena dengan lelehan minyak. Dan selepas dah lelehan minyak ni dah kurang katakan, keluarkan oil filter. Okey, selepas oil filter yang lama dikeluarkan,
ambil oil filter yang baru ni, kita pasangkan balik di tempatnya. Okey. Pasang betul-betul. Hati-hati. Okey dah. Kita tolak. Cuba ketatkan menggunakan kekuatan tangan. Okey. Dah sudah menggunakan kekuatan tangan. Dan bolt nut ni pun kita akan ketatkan balik. Agak-agak saja, agak-agak saja. Jangan terlalu ketat. Okey, dah. Untuk bahagian bawah sudah selesai. Okey, ini untuk bahagian enjin Pro 2 Myvi. Okey, jadi untuk kita meletakkan tempat minyak hitam yang baru, tempatnya adalah di sini Okey. Kita buka. Letak tepi dan kita akan masukkan minyak yang baru ke dalam lubang ni. Okey, jadi minyak yang saya gunakan adalah Petronas Syntium 800 530 semi sintetik. Mungkin ada yang tertanya-tanya kenapa saya tak menggunakan 020 seperti yang digunakan di pusat-pusat servis Pro 2. Okey, sebenarnya benda ni tak ada masalah pun kalau kita nak pakai selain daripada itu. Kita just tengok dalam owner's manual. Dekat situ tadi saya dah tunjukkan 020, 530 dan 1030. Jadi saya memilih 530 sebab ianya mudah didapati di stesen minyak Petronas. 020 memang tak ada lagi satu memang dia memang tulen dan mungkin kita boleh dapat point jugalah. Okey. Jadi itu mungkin alasan-alasan saya dan saya menggunakan minyak ni sejauh perbatuan 10,000 km. Memang tak ada masalah. Dan tapi kalau anda nak memakai yang selain daripada spek yang diberikan oleh Pro 2, kalau boleh carilah spek minyak yang ada dalam owner's manual tu. Jadi kita akan masukkan minyak yang baru ni ke dalam lubang ni 3.5 liter. Kalau ada corong, ambil corong. Okey, cukup. Kita tinggalkan sedikit saja di sini. Okey, selepas kita dah habis tuangkan minyak tu, okey tadi saya masukkan betul-betul saya tinggalkan di sini Saya tinggalkan di paras ni ataupun senggatan yang berada di sini. Okey, jadi cukuplah tinggal lebih kurang 500 ml di dalam minyak ni. Jadi dah masuk 3.5 liter ke dalam enjin Pro 2 Myvi ni. Selepas tu anda boleh cek, tarikkan dipstick ni. Jadi kalau ikutkan dia berada di atas daripada paras yang titik tu dia berada di atas. Okey. Dia berada di atas sedikit. Okey, jadi memang betul lah, tak ada masalah. Sebab lebih sikit mungkin ada yang tanya kenapa lebih. Dia sebenarnya kalau lebih sebab saya belum start enjin lagi. Selepas saya dah start enjin, minyak tu akan running masuk ke dalam oil filter pula. Okey, jadi memang paras dia adalah betul dan tepat. Okey, hampir tepat Okey, jadi itu saja kepada anda Tadi saya ada cakap kepada anda saya tak jumpa 020 di Petronas station. Sebenarnya memang saya tak jumpa pun. Yang ada pun 016. 016 tu memang agak mahal kalau anda goncang-goncang pun memang wow, memang cair sungguh lah. Minyak tu memang fully sintetik, memang baik lah. Tapi saya tak berani nak beli sebab dia memang mahal. Okey, itu saja. Okey, kalau 020 kalau nak cari 020 juga ada di Pro 2 Service Center. Terpulang kepada anda, saya harap anda dapat membeli minyak yang betul, yang tulen, bukan yang tiruan Okey, jadi itu saja kepada anda Memang mudah, orang perempuan pun boleh buat, sebenarnya tak ada masalah. Okey, jadi kepada anda yang baru menonton channel saya ini, anda diminta untuk like, share dan subscribe supaya saya dapat berkongsi lebih banyak video bersama-sama dengan anda. Sekian saja daripada saya.
Sekiranya ada terdapat persoalan, pandangan apa saja yang anda ingin kongsikan bersama anda tentang video ini, dipersilakan tulis di ruangan komen. Sekian saja dari saya. Assalamualaikum.